Mars sir kung business niya mga takla niya, iyo takla siya man. Okay, hey, join to ya, bakan. Dah hijau pun juga, complete tu terima kasih orang. Noan, nondra marah nak China nak kan nak itu? Nak nak marah mana semua? Bujo, China nak kau itu kan? Bangga, makalen. Wah, aci. Makalen. Wah, kau ini cina mija nak lu dijinan? Ha. China terus apa? Cina apa ini? Hei, pasai, sini pasai. Ini border bayar. Border bayar, border bayar. Border bayar. Berhenti sana, ke? Hei, macam. Вот видео, пожалуйста, снимай. Пожалуйста.